Is that good? Macam gelap, right? I selesa kat sini pasal I literally have a lot of things to do. Bulat ni, stress aku. Bulat tu tetap bulat jugalah. I can't do much about it. You know that. Oh hi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Welcome to my channel. Welcome to my channel again. So hari ni adalah hari kedua Kak B di quarantine di Hilton Hotel Kuching. So for those yang tanya Kak B kat mana, Kak B kat Hilton Hotel. Kak B kena quarantine sebab arahan semasa apa ni pengurusan bencana Sarawak, you guys yang nak masuk Sarawak perlu di quarantine 10 hari mandatory and 4 hari di rumah untuk masuk ke Sarawak. It's actually berbayar, Hilton berbayar, tapi I have no choice sebab if you're not Sarawakian, you have to pay for the quarantine center, for the cost lah. Pay on your own. Walaupun Kak B kerja kat sini, well, so sad. But anyway, Kak B enjoy my quarantine period now because Kak B dapat Hilton. So you guys boleh nampak Kak B aktif sangat kan buat content and everything because Kak B ada banyak masa dekat sini. So untuk sharing hari ni, it's not sharing lah. Untuk hari ni since Kak B macam dah lama kan tak my channel macam sekejap on, sekejap tak on and I don't really know what my content is. So now Kak B nak buat declaration sikit lah. Not that declaration tapi you know a little bit about myself. Just some sharings, Kak B nak sharings about myself, my own self. Kan? Tahun 2021 permulaan yang bagus, Januari pula tu. So Kak B rasa eloklah kita buat mukadimah sikit tentang channel Kak B ni. Okay. So for those yang tak tahu, nama Kak B ialah Rabiatul Adawiyah binti Muhammad Harita. Kak B actually adalah berasal daripada Perak, Taiping Perak, tapi Kak B bekerja di Sarawak now. So yes, PJJ, not PJJ lah, bukan ada suami pun. Kak B belum berkahwin, single. Yes, Kak B single dan lagi yang penting nak bagi tahu umur, okay umur. So Kak B dah tua, Kak B dah 34 tahun tahun ni. Tahun ni 2021, dah 35 tahun. So kalau ikut bulan belum lagi 35. No, Kak B percaya semua orang ada cita-cita dia, dia ada impian dia. Semua orang ada dia punya, orang kata apa, goals, life goals, macam tu lah kan. So do I. So Kak B pun sendiri ada my own goals, Kak B ada my own impian, Kak B ada my own cita-cita. Okay, actually sebenarnya Kak B bercita-cita nak jadi pengacara TV. Senang cerita macam tu lah eh. Kak B nak jadi pengacara TV ataupun personality TV lah. Walaupun you all tengok Kak B bercakap pun tak berapa nak lancar sekarang, but I do have that impian. You know, I have the right to berimpian sebegitu, but I don't mind, you know. My idola is Nilofa, walaupun dia muda daripada Kak B, in terms of how she works and how she achieve her works and the way she manage the life, Kak B rasa Kak B jadikan dia idola in terms of that lah. So kalau you guys ada nampak macam Kak B imitate her, not that I'm imitate her, it's actually accidentally tau, accidentally dengan, you know, if I come across a new people, Kak B jumpa dengan orang-orang baru yang Kak B kenal, usually dia orang akan cakap macam tu lah, Kak B cara cakap ke, cara whatever, ada sikit 1.1% like Nilofa. But I guess that's not true because I'm not imitate anyone, this is just me. Kak B punya impian adalah Kak B nak jadi seorang pengacara majlis. Personality TV lah kan, pengacara majlis, MCing and everything. Tapi Kak B pendam tau impian tu lama, agak lama lah, like 10 tahun Kak B pendam impian tu kerana Kak B fikir ada sesetengah impian yang you boleh pursue, you boleh further that apa ni, realistically. And some mungkin you boleh simpan sebagai satu angangan.
orang panggil kalau jodoh tu, orang kata jodoh tak kesampaian. Sama juga dalam soal impian dan cita-cita. Pada masa tu Kak Bi fikir, sebab Kak Bi dah reach umur 30 something, and pada masa tu kalau nak pergi audition pun biasanya dia punya requirement is umur is like macam 20 to 25, muda-muda lah, and 25 to 28. Masa tu Kak Bi dah 30. So masa Kak Bi umur 30 tu, Kak Bi dah macam okay, stop right there, just stop here, I guess it's not gonna be something. And masa tu pun Kak Bi dah berkerjaya, Kak Bi dah bekerja dengan kerajaan, Kak Bi seorang pegawai kerajaan. And Kak Bi fikir mungkin rezeki Kak Bi sampai kat situ. Maksudnya impian tu hanya tinggal impian saja, bukan satu benda yang boleh dijadikan kerjaya, bukan satu perkara yang boleh jadikan satu mata pencarian. Actually untuk menjadi seorang personality TV dan juga MCing, pengacara majlis dan sebagainya ni, bukanlah Kak Bi memandang itu sebagai salah satu platform untuk Kak Bi cari mata pencarian. Not at all. Seriously. It's just Kak Bi enjoy doing that because you know you do have your own hobby. You have your own passion. So my passion is actually Kak Bi dapat bercakap macam ni, and Kak Bi dapat sharing macam ni, and Kak Bi dapat yang Kak Bi paling suka kalau Kak Bi ada talk show sendiri. Besar impian itu kan, tapi Kak Bi just nak have satu platform that I can talk, do anything that I love, you know. Kak Bi pun tak tahu apa Kak Bi nak cakap. Okay guys, pada tahun lepas, pada tahun 2019, awal tahun masa tu, Kak Bi dapat satu lagi suggestion daripada kawan Kak Bi. Dia cakap, Bi akan ada satu audition untuk pengacara host Mingguan Wanita di Karang Krav. InsyaAllah, masa tu Kak Bi dah kerja di Sarawak kan. So masa tu Kak Bi fikir macam tak apalah Kak Bi cakap dengan kawan Kak Bi tu, I don't think I can, sebab Kak Bi rasa masa tu dah berlalu untuk Kak Bi. Kak Bi pun dah move on dengan cita-cita tu, dengan you know, dengan harapan untuk menjadi personality TV tu Kak Bi dah kuburkan dah since Kak Bi umur 30 tahun. Jadi kawan Kak Bi ni macam tak puas hati lah, kenapa Bi, why not you cuba and everything. Kak Bi pun fikir lah, okay lah, macam ni lah, since everyone always push me, and sesiapa yang baru yang Kak Bi kenal dan jumpa, dia akan cakap macam, eh, you can be pengacara, you know, your suara is good, you can mengacara well, so why not you cuba masuk audition and everything. Kak Bi dah sick of hearing that thing, you know. Kak Bi dah rasa malas nak dengar benda, dah rimas dah dengar perkataan-perkataan tu. Sebab macam mana, kita tahu dah kita ni tak, bukan siapa-siapa, dan kita ni takkan sampai pun ke mana-mana. But everyone keeps telling you that. Dia seolah macam beri harapan semula pada kita kan. Okay lah, fine. Kalau dengan pergi ke audition kali ini, Kak Bi boleh buktikan kepada semua orang yang, hey, you guys, Kak Bi dah cuba. Kak Bi dah cuba ini, and Kak Bi tak berjaya, and Kak Bi sampai kat sini je. Are you all satisfied? Kak Bi nak cakap macam tu dengan semua orang lah. Macam 10 years ago, masa Kak Bi like 22 something, pergi dan balik, pergi audition Nona ke, pengacara apa Kak Bi tak ingat masa tu. Tapi pergi audition, bila tengok ramai candidates yang sangat cantik, yang like, very the vast the room. Kak Bi like 10 years ago, kalau you all tahu Kak Bi macam 10 years ago, sangat seleki, sangat selebik, sangat joyah, okay. Bukan macam ni, joyah gila. So Kak Bi macam, okay, I know kat mana, I know where am I. So I know I can't, I know I won't. So I step back, I back off, I balik je masa tu, like 10 years ago lah. So this time around, that time around, masa 2019 tu, Kak Bi fikir, okay, like, okay, I go. Masa tu Kak Bi dah sampai Sarawak tau. So apa Kak Bi buat? I dare myself. I already bought the tickets. I dah cakap lah, okay, fine, I dah beli flight ticket. Dah cakap, kali ni I dare myself. What? I know that it won't happen. I know that I takkan pergi that far. So just try, just take it as a pengalaman. I cakap macam tu dekat myself. So I pergi. Surprisingly, there ada banyak level lah. Like level 1, you know, pass the level 1, you can go to level 2, and then the last one is the level 3. And yes, I got to go to, I dapat the level 2, where masa tu I auditioned dengan, I dapat jumpa dengan Pak Neil. I managed to jumpa dengan
Dang Surya, Pak Neil, and the other one is Jururunding Image. I can't remember his name, but it's okay. So Kak B dapatlah pengalaman jumpa dengan dia orang. And in order for you as a normal person, bukan artis, bukan ada background dalam dunia pengacaraan ni, you tak ada experience, you tak ada kenalan, you tak ada anyone that you know working in that industry, but you manage to get to the second level, it's actually such an achievement lah. Sebab tak ramai yang dapat pergi for the second level. Yang dapat pergi second level is, most of them is yang kerja dengan Astro, pengacara-pengacara majlis yang pernah bekerja dengan Astro, yang pernah bekerja dengan Karan Craft, yang pernah bekerja dengan TV3. Kebanyakannya adalah DJs, VJs, pembaca berita tau. And one of the candidates yang dapat pergi ke level 2 bersama-sama dengan mereka adalah saya, Rakyat Marhin. So I sangat-sangat proud of myself that time. Walaupun tak berjaya ke level 3 pun sebenarnya, antara komen Pak Neil pada masa tu is, Pak Neil kata, my voice is good. Dia kata, suara you sedap B, suara you sedap Rabiatul, and you can try jadi announcer first. Maybe, dia kata, I tak tahu mana salah I, because you know, I tak pernah pergi audition. For the first level tu senang juga sebab you boleh kupas apa-apa tajuk yang terlintas kat fikiran you freely waktu level 1. But pada level kedua tu dia dah bagi you tajuk like 10 minutes or 30 minutes before masuk jumpa dengan partner and everyone, dia bagi tajuk dekat you. So Kak B macam tak sempat nak buat study lah. So Kak B manage well, just that mungkin betul lah tak sesuai dengan apa yang dia nak lah, kriteria mereka yang mereka nak. But I'm okay with that, because memang at first pun memang Kak B plan nak datang untuk dapatkan experience. So there you go. And I tell everyone, There you go, I dah buat dah I apa yang I sepatutnya buat. And you guys can see that I cannot manage to go any further pun in pengacaraan, sampai kat situ saja. So yeah, everyone puas hati, I puas hati, and everyone else puas hati. So kerjaya, actually Kak B sekarang adalah seorang pegawai kerajaan. Kak B bekerja dengan Kementerian Kesihatan. Kak B seorang pegawai teknologi makanan di Pejabat Kesihatan. Rahsia kat mana? Some of you guys might not know apa bidang tugas pegawai teknologi makanan kan, sebab I know that sebenarnya dia punya job not that what they call it, not that famous. So I tak boleh cakap apalah, I kerja sampai pension, kerja kerajaan kan, so kerja sampai pension lah kan, kerja sampai pension. Tapi I tak nak pension umur lama, so I nak pension umur yang I nak lah kan. But you know, I am thankful apa position I ada. Bukan semua orang manage to get this one, you have to be grateful for that. I know I grateful for that. Tapi semua orang ada impian dan passion masing-masing. So I just want a story to you guys. And I am also a part-time of real estate negotiator. So to you guys yang tak tahu apa real estate negotiator, dia adalah jururunding hartanah, where I buy properties, I sell properties, I help my clients to buy properties and sell properties. And I also a subletter. You don't know subletter? I kena buat satu video tentang subletter. Subletter, I also subletter dia ada kaitan dengan hartanah juga, where I buat bilik sewa and I sewakan bilik. So kalau you guys google nama I, Kak B bilik sewa Ipoh, dia akan appear. So I ada banyak kerja yang I buat. Tapi that is my passion, because I love money. Who don't, kan? So disebabkan Kak B suka duit, Kak B kerja kuat. Not that gaji Kak B tak cukup, just that Kak B memang suka duit dan Kak B suka hartanah. Kak B memang suka property. So Kak B buat apa yang Kak B suka lah. In a shell nuts, Kak B has a passion. Kak B ada passion pertama is untuk jadi pengacara TV, untuk jadi personality TV. And yang kedua Kak B punya passion is Kak B suka invest, Kak B suka duit dan Kak B suka buat property. And yang ketiga, not that passion, but I would say I love doing my jobs. I love my jobs. Kak B seorang pegawai kerjaan, pegawai teknologi makanan to be exact. Ada benda dalam hidup ni, kita kena, macam kita cakap pasal jodoh lah, it's not meant to be.
you jumpa dengan someone and you rasa macam, oh, he's my soulmate, I think I like him, and we compatible to be together, and we have the same wavelength, whatever, but you're not meant to be together. Maybe he's someone's husband, maybe he's someone's fiance, maybe he's someone's boyfriend. So maksudnya apa kat situ? So maksudnya kalau kata jodoh tu, dia seolah-olah seperti bukan semua benda yang kita cinta dan kita sayang itu kita bakal miliki. So sama juga dengan career dan kerjaya. Pada kami, kami fikir macam tu. Bukan semua benda yang kita rasa kita passion about is going to give us money. Faham tak maksud kami? Bukan semua benda yang kita passion boleh jadikan duit. Betul, ada orang cakap macam, if you enjoy doing that and then you can make money from that passion, it could be better, it could be great, I know, but bukan works for everybody. For macam lane yang Kak B dah ada sekarang, Kak B memang dah kerja dengan kerajaan, you cannot, takkan you nak quit. I'm not that macam kita nak rasa macam wow sangat ke kerja kerajaan, tak. But why do you want to quit if you can do both? Ah, that's the thing. So Kak B ada 24/7, so Kak B properly manage my time. I'm a full-time of food technologies, part-time of a real estate negotiator, and also I can do my passion by being a YouTuber, hopefully. YouTuber or everything. Maksudnya, platform yang Kak B gunakan untuk Kak B buat apa yang Kak B suka, my passion about pengacaraan dan sebagainya, sharing dan sebagainya, Kak B guna platform YouTube. Betul tak? So it's not going to give me money, it's okay, but I actually dapat express apa yang I suka and I'm doing the thing that I love. Kan, betul? First, my passion memang Kak B fikir bukan untuk cari duit pun. So why not doing that dalam platform YouTube? So you boleh enjoy your life doing your passion. You can get money from, you know, investment yang you buat as a property investor. Not property investor, real estate negotiator. You boleh buat part time tambah duit dengan situ, because I love money a lot. And the first one, you have your own career. And coming on is a wife, a mother. So you ada banyak hat. I take off the first hat, I'm going to put on the other hat. So I pukul 8 sampai 5, I am a head of food technologies, and then 5 sampai 10 malam, I am a real estate negotiator. Sambil-sambil tu weekend Kak B buat YouTube content. So done, it's just like that. Life is just so simple. Ini terpakai untuk Kak B, just sharing from Kak B, sebab terpakai dalam keadaan Kak B, might not terpakai untuk keadaan you all guys. You have to sit down, think carefully. Apa pathway career you yang you rasa you nak buat? Plan carefully and wisely. Okay, you tak boleh nak buat sesuatu ikut apa nafsu you. Kalau ikut nafsu I, of course, I want to quit. I want to be a personality TV. I want to go for my passion and everything. Is it wise? Okay, I have family to tanggung. I have a lot of things to tanggung. And of course, I love money. I can't live without money. So, I tak boleh nak sacrifice sampai macam tu sekali, eh? A little bit sharing pasal career, pasal career and pasal Kak B. So, yeah, Kak B, you all just bersedia. Kak B have a lot of things to share with you guys in my other videos. And yeah, thank you for watching. Thank you for subscribe. Don't forget to subscribe and like my videos. And yes, I promise to give you a very, very good sharings afterwards, especially you guys ladies. Kak B ada banyak topik yang Kak B tengah fikir sekarang ni. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe.